aku nyimpen. Nabi nang harap bisilan. Dah kami pemakalok. Mapalapit kami ba may kamuli? Nalugi. Baba. Bagi di asyenda. Hai kadatu. Ala lewat tu get. Tunggu talina. Cricket. Dah kau betul. Siti Hanan tumambol sa bagel na pangabog lupa yung namalabog pandaro ko sa iyo palin ko lang kapun uy siya to ito nakapun niya to rin mami kapat bunin niya bang abagan niya abon sa lipad niya napan mo bisitan yung senda. Ara masimay! Ini kenalnya Ashenda ke kampung kan ini ya. Kangkung. Sapi na. Dari ka.
Baguli kami dan Baguli kami dan ah ngek kapare kuana sawir ha nak pergi apa nak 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 Turun. Tunggu sini kaya yang mari. Tunggu coba gue. Selamat pagi Tiana. Hai kak hai. Hai Popo. Hai Lola. Hai Tita. Hai Tita. Apa bicara kesetse benar-benar. Berapa nak kuannya? Sangul-sangul kan usia. Bawa tarik buka. Ah, kena. Kena.